Maituan time ini dibawakan khas kepada anda oleh MUFAS. A'udz Billahi min al-shaytan rajim Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ آمِينَ Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man wala. Syahadu la ilaha illallah, syahadu Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Apa khabar tuan-tuan dan -tuan, puan yang dirahmati Allah sekalian? Kita bertemu dalam My Quran Time baca faham amal pada hari ini untuk kita meneruskan pada halaman 185 memulakan pada hari ini, pada minggu ini Ustaz ya. ya Bersama Ustaz Termizi Abdul Rahman apa khabar Sos, Ustaz? Alhamdulillah, Ustaz. Alhamdulillah ya. Terus ceria Ustaz ya. Ceria Ustaz. Bersama Al-Quran ya. dan minggu awal minggu ini kita ya, ya, nak memulakan ya, menyambung Betul, kembali kepada surah Al-Anfal. Surah Betul, yang uh, penuh dengan uh, analisis Betul? daripada Allah Subhanahu <coughs> Taala. Ya, kita sudah pun sampai kepada juz yang ke-10 Kali ini bila uh, 40 ayat terawal surah Al-Anfal seperti khutbah daripada Betul. Allah Subhanahu taala kepada orang-orang beriman ya jangan uh, sekali-kali mengutamakan kepada anfal yeah. ya terus didisiplinkan diberitahu tentang kemenangan badar itu adalah kemenangan yang datang daripada pertolongan Allah Subhanahu wa taala dan selepas daripada Allah bercerita tentang 1/5 pada ayat 41 1/5 bahagian untuk rasul Allah dan rasul dan kemudian barulah dibahagi-bahagikan disambung lagi tentang apakah formula kejayaan bagi sebuah pasukan ya dan inilah yang kita akan lihat bersama pada hari ini jom kita lihat sinopsis halaman 185 bermula daripada ayat 62 hingga ayat 66 menyatukan umat dan memotivasikan mereka untuk berjuang dan berperang sekali lagi kita ingat bahawa berperang ini bukanlah solusi paling awal tapi itu adalah yang paling akhir. Kemudian diikuti dengan ayat 67 hingga ayat 69 syarat mengambil para tawanan, menerima tebusan daripada mereka dan boleh memanfaatkan mereka. Jadi ini ada panduan daripada Al-Quran untuk uh, tebusan tawanan yang ada itu macam mana ia diuruskan dengan saksama bukannya boleh dikelar-kelar, ditendang-tendang ataupun di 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 uh, aniaya tetapi ada tanggungjawab yang tersendiri kepada kaum yang ditawan dalam peperangan Islam itu sendiri. Jadi sampai tahap itu sekali displaynya Ustaz ya hmm. yang kita nak sama-sama baca uh, pada ayat 62 hingga 65 tapi kita mulakan dahulu dengan doa ringkas kita subhanakallah Almalana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbii zidni 'ilma. Tuhanku tambahkanlah untuk ku untuk kami semua untuk kita semua tuan-tuan. Ilmu bermanfaat menuju Allah Subhanahu wa ta'ala. Jom sama-sama tuan-tuan share di Facebook dahulu ya dan kita bermula. Baik. Terima kasih Afzul Safazrul. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'da Apa uh, khabar tuan-tuan dan puan-puan Sahabat Al-Quran yang kasih Allah SWT sekalian Ibu-ibu ayah-ayah Mak kita uh, yang tengah bersiap tu Makali tengah masak ke apa Mudah-mudahan Allah terus uh, kurniakan kemudahan dan juga kesihatan eh, ha, untuk terus kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala belirna Ramadhan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala pertemukan kita sampaikan kita bertemu dengan Ramadhan Al Mubarak tak lama lagi insya Allah Taala amin. Ta amin ala ya. amin baik um, kita nak baca hari ini sahaja uh, tuan-tuan dan puan-puan uh, halaman 185 saya ya yeah. Yus puluh dah Ustaz Ya Allahu Allah Akbar Subhanallah ha. Masih lagi Allah beri kesempatan Alhamdulillah Dan uh, halaman hari ini soal saya perhatikan uh, banyak uh, ya ayuhan nabi ya? ya ya ayuhan nabi ya ayuhan nabi uh, dan juga banyak juga kalimah sabar ah uh? sabar Ah, jadi menarik hari ini tuan-tuan dan -tuan, pasti ada apa yang Allah nak pesan nak sampaikan pada kita jadi lagi kita ikuti uh, namun kita mula dulu kita baca dulu ayat 62 hingga ayat 65 insyaallah saya nak mulakan permulaan ini dengan uh, murattal bayati ustaz يوم سبعة سبع سمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي ايدك بنصره وبالمؤمنين، وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم يا اتبعك من المؤمنين صابرون يغلبوا مئتين وان يكن منكم مائه يغلبوا الفا من الذين كفروا مئة يغلبوا ألفا من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون صدق الله العظيم Surah Al-Anfal kita bacaan daripada ayat 62 hingga 65 daripada surah Al-Anfal ya seperti mana yang kita ikuti pada minggu lepas susahnya pada hari Susah. Jumaat iaitu di hujung ayat ataupun halaman 184 wa in janahu jikalah mereka cenderung kepada perdamaian fajnah laha Uh, hendaklah kita berdamai dan bertawakal kepada Allah wa tawakkal ala Allah innahu huwas alim Allah maha mendengar apa yang mereka rancang kadang-kadang dia mungkin nak tipu ke ustaz ya ataupun memang mereka betul-betul siapa mereka orang-orang yang melawan menyerang ataupun yang ingin memusuhi kepada kepada orang yang beriman Maka Allah kata innahu huwas samiul alim. Allah Maha mendengar, Allah Maha mengetahui apa perancangan mereka, apa perancangan orang Islam, apa keperluan, apa kelemahan, semua Allah dengar. Tawakal kepada Allah itu ialah apabila selepas kita sanggup untuk uh, fajnah iaitu kita uh, tidak mahu uh, untuk bermusuh kita terus berdamai ya mungkin ada di kalangan sahabat yang ya. kata kita terus berperang ya. ya pasal bila berperang sebahagiannya mungkin kata nanti kita menang kita dapat harta ganimah ya. tetapi jangan tertekan dengan uh, tekanan para sahabat kalau ada ya Uh, disebabkan yang penting adalah Islam adalah agama perdamaian. Ya. Nah, itu penting untuk kita faham bahawa perang bukanlah segala-galanya ya. Jika seseorang satu pasukan ataupun orang lain tidak memusuhi, tidak mengganggu, Islam tidak menyerang kepada orang tersebut, malah memberikan perlindungan kepada orang Kristian, Nasrani dan Yahudi ketika berada di Madinah dengan satu perjanjian social contract kontrak sosial yang dinamakan sebagai piagam piagam Madinah. Maka pada ayat 62 Allah menyatakan sambungan perkara ini jika mereka bermaksud hendak menipumu maka sesungguhnya cukuplah Allah menjadi pelindungmu dialah yang menguatkanmu dengan pertolongannya dan dengan sokongan orang-orang yang beriman. Jadi ini Allah menceritakan ada kemungkinan mereka itu membuat yakhda'uk iaitu khada'ah. Khada'ah ini maksudnya adalah menipu saja. Saja je dia berdamai lepas tu dia nak serang balik. Yeah. Sebenarnya Allah cukup untuk untukmu wahai Muhammad kepada kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadang-kadang kita fikir sangat tentang teori konspirasi ustaz ya. Takut sana takut Betul. sini. Tapi sebenarnya khada'ah ataupun tipu daya, Betul. apatah lagi kalau tipu daya dalam peperangan, sebenarnya cukup dengan Allah sahaja. Ya, yang penting ialah apa? Kalau katakan perlu berperang, kita berdisiplin. Tetapi kalau kena gencatan senjata, tak nak berperang, bernabai, kita sign perjanjian, hasbuk ya cukup Allah hasbukallah sebagai sebagai uh, panduan ataupun tawakal kita huwallazi ayyadaka binasrihi ya Allah mengingatkan bahawa sebelum ini dalam perang badar usanya uh, ataupun kalau perang-perang lain pun Allah memberikan uh, kedamaian ataupun pertolongan Ya, kalau perang badar itu, uh, salah satunya rasa mengantuk, Betul. Ya, turun hujan. Uh -huh. ya, dengan itu rasa tenang, rasa uh, uh, salam, rasa sejahtera dalam hati itu. Walaupun yang diperangi itu adalah sekitar seribu orang. Hmm. Ya, umat Islam hanyalah 313. Selain daripada Allah memberi bantuan apa? Para malaikat. Ya, seribu malaikat yang turun itu, jadi seribu campur 313 maksudnya lebih daripada tentera musyrik Mekah itu sendiri itu yang dengan izin Allah mendapat kemenangan di Yaumul Furqan pada hari dipisahkan hak dan yang batil hmm. dan menarik di sini ada perkataan wabil mukminin ya Allah letakkan huwa lladhi ayya bi pertolongan Allah wabil mukminin ini adalah salah satu daripada pujian kepada orang-orang beriman di kalangan sahabat dan misi nabi untuk menyampaikan tauhid ini kekal sampai sekarang jadi tentuanlah tuan sebagai orang yang beriman boleh mendapat status yang amat tinggi ini bersama dengan bantuan Allah. Maksudnya bantuan Allah satu tapi juga bantuan daripada orang-orang yang yang beriman. Ini satu pujian yang besar ustaz yeah. ya bila Allah cakap bahawa orang berimanlah yang memberi pertolongan kepada misi Nabi yang kita rindui, yang kita amat cinta untuk bertemu, mm -hmm. perjuangan Nabi sallallahu alaihi so, wasallam, siapa so. yang nak tolong Nabi orang beriman. Ha, harapnya kita kan bila kita bercakap tentang kita nak memastikan semua orang kembali pada Al-Quran tuan-tuan share dekat Facebook, beritahu pada kawan, pada anak, kita derma kepada tabung-tabung untuk memastikan Islam ini diangkat mulia di sisi manusia. Itu semua adalah apa yang dimaksudkan dengan wabil mu'minin pada ayat 63 menarik ustaz ya ayat ini biasa kita baca wallaf baina qulubihim allahlah yang telah menyatukan mengumpulkan hati-hati mereka kalaulah kamu mendermakan apa sahaja di bumi ini semuanya hmm. tidak dapat menyatukan hati mereka walakinallaha allafa bainahum Allah menekankan tentang perkara ini innahu azizun Hakim. Subhanallah. Ya. Mm. Uh, dalam surah Al-Anfal ini Ustaz ni kita paling kurang pun empat kali ada penggunaan inna ada azizun hakim. Betul. Yang mm. tidak ada alif lam. Betul. ha, ya tidak ada alif lam. Dia ada alif lam sekitar 20 Sembilan uh, kali mm -mm. sepanjang Al-Quran mm -mm. Tapi yang tidak ada alif lam Azizun Hakim 13 tiga belas sahaja Maksud. Dan dalam surah Al-Anfal ini ada empat Salah satunya di sini Iaitu Allah ini maha perkasa Allah maha bijaksana Ah ha, ini bukan sekadar Allah nak letakkan nama begitu saja ya. Ceritanya apa? Ceritanya cuba bayangkanlah orang Arab ni zat dia. Ya. Dia bergaduhnya. Kita tengoklah kat kak <laughs> kan sampai sekarang masih ada buktinya. Sikit dia, fuh dia boleh masa saya pergi ke umrah dulu. Ah uh, pembunuhan berlaku dekat umrah. depan Masjidil Haram. Subhanallah. Ah. Ha. Sampai begitu sekali maksudnya. Bukanlah dekat Masjidil Haram itu tidak berlakunya. Yeah. Ialah tempat Abu Lahab pun kat ha -ha. situ juga. Kan? Jadi di sini apa yang kita perasan orang Arab yang amat degil tersebut. Yeah. Ya? Tetapi bila Allah yang berkuasa menyusun. Mm -hmm. aa, kan? Daripada degil-degilnya kalau dekat Madinah itu Aus dan Hazraj mm -hmm. bergaduh-gaduhnya. Allah berkuasa untuk akhirnya mereka bersatu. Yeah dengan bukan sekadar dengan Aus dan Hazraj boleh bergabung pula dengan orang Mekah Muhajirin hmm, yang datang hmm. itu boleh bantu membantu ini adalah kesan ataupun daripada siapa hanya Allah boleh buat Betul. hanya Allah boleh buat yang berkuasa menguasai hati-hati manusia dan yang keduanya hakim yang penuh bijaksana ya yeah. kalau kita fikir-fikir ustaz ya orang suka bergaduh-gaduh ni Betul. orang ini juga yang menaikkan nama Betul. Islam subhanallah orang yang suka gaduh-gaduh ni kalau kita kutuklah orang Arab hmm. kan contohnya suka bergaduh ni ya uh, tapi orang ini jugalah pada zaman nabi so, so, so. yang mendapat daripada hakim al hakim ni hmm. Allah Subhanahu taala Quran kalau kita baca surah yasin apa ustaz al qur'anil hmm. hakim Quran yang penuh kebijaksanaan yang turun daripada Allah al hakim uh, itu menyebabkan orang-orang Islam dekat Mekah yang datang ke Madinah boleh bergabung dan akhirnya mereka bersatu untuk bawa agama, bawa Quran dan hasilnya sampai pada kita. Ya, subhanallah. Ini adalah betapa Allah ini memang Azizun Hakim. Malah kalau kita cakap tentang orang yang bijaksana Ustaz ya, uh -huh. dia kena ada kuasa. Betul. Orang yang ada kuasa kena bijaksana. Ha, ada juga penguasa yang tak bijak bijaksana kan. Memang marah-marah aja ya ataupun ada yang ada kuasa tapi bila dia menjatuhkan hukuman tu tidak bijaksana. Betul. Ya, orang kecil bilis Masa dia Allah. dapat hukuman. Betul. Orang besar kan? Lepas, lepas. lepas. Ya, biasa ha, je ada kuasa, dia ada Betul. kuasa tapi dia rasa tak apa. Awak uh, kalau buat salah rasuah hmm. apa kecil eh, awak oh. kecil. Ah, okey, masuk. <laughs> ya, tapi kalau orang besar tak apa-apa hulur sikit hulur sikit ataupun kena gertak sikit dia ya yeah. yeah. bawa kuncu-kuncunya jadi idea-nya ialah pada ayat 63 ini um, betapa pentingnya kita beriman kepada innahu azizun hakim. hakim dan kemudian diikuti dengan panggilan yang Ustaz beritahu tadi yeah. ya ayuhan nabi yeah. wahai nabi hasbuka wa manittaba'aka minal mu'minin sekali lagi penegasan sebagaimana pada ayat 62 Iaitu, wahai Nabi, cukuplah padamu Allah dan juga yang mengikutimu di kalangan orang yang beriman. Hadir selepas cakap pasal-pasal hati tadi mm -hmm. tu. Pasal sebenarnya apa? Allah dan orang beriman ini, dia amat dekat. Mengapa jadi dekat? Kerana Allah lah yang menyatukan, yang membolak-balikkan hati orang beriman. Akhirnya dia beriman dan dia memilih untuk dekat dengan Allah, maka cukup cukup dengan dengan orang beriman saja tak payah kita nak kisah pasal orang bukan Islam hmm. ataupun orang-orang munafik dia nanti dia buat komplot apa uh, hmm. apa uh, konspirasi hmm. ke apa ke nothing macam <laughs> nothing bila kita tahu bahawa ayat 64 ini adalah satu satu seruan kepada nabi tapi sebenarnya bila cakap pasal nabi ini sebagai ketua pada waktu hmm. itu bagi ketua yang penting ialah Allah dan orang yang beriman Nah, itu ya. yang kita kena kena faham bahawa sebenarnya kalau katakan ketua organisasi dapat bina program untuk bina orang beriman ya. itu sebabnya Quran tak boleh tinggal ustaz. Ya. Quran dan solat ini Masalah. kalau uh, HR human resource officer dapat jaga dua perkara ini ya. insyaallah selepas itu dari segi integriti dapat dijaga kemudian senang orang amanah ni ya. senang kalau kita minta dia buat apa belajar itu belajar ini ya. kalau dia disuruh kalau dia tak tahu pun dia beritahu tak ya. tahu tapi kalau tak amanah mm -hmm. dia tahu dia pergi gunakan untuk songlap duit yang ada di dalam sesuatu organisasi perkara ini yang kita perlu beri perhatian dan kemudian selepas itu apakah yang disuruh pada nabi ya ayyuhan nabi harridil mukminin naalal alqital ya beri semangat kepada beri motivasi kepada orang beriman alal qital atas peperangan Ah ya, kita kena faham bahawa ini surah Al-Anfal, surah di Madinah bila uh, berlakunya pada peristiwa 2-3 Hijrah itu uh, dah nak berang dah mm -hmm. ya. Dan kalau kita lihat ustaz ya, ada formula untuk peperangan ini ya. ya. In yakum minkum isrun nasabiruna ya'libu mi'atain. Hmm. iaitu 20 boleh mengalahkan 200. Subhanallah. Ya, syaratnya apa? sabar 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 apa maksud sabar tu nanti kita bincang sikit wa in yakum minkum mi'atu ya'libu kalau ada 100 boleh mengalahkan alfam min alladhina kafaru bi annahum qaumul la yafqahun iaitu 100 boleh mengalahkan 1000 jadi satu kalahkan 10 syaratnya apa sabar sabar ya sabar dan di hujung itu Allah kata orang sabar ini dia yafqahun orang tak sabar dia hmm. la yafqahun orang-orang kufur itu adalah orang yang tidak memahami sebenarnya sebenar pembincangan ulama ialah uh, yafqahun ini orang yang tahu apa yang faham apa misi perjuangan hmm. orang kafir tak faham orang kafir ialah bila dia nak berperang itu yang penting dia kerja hmm. kan saya pernah belajar bahasa arab dulu site dengan hmm. US army subhanallah dia datang, dia kata as long i got my pay check hmm. that's fine yeah. And asalkan dapat gaji je uh -uh. okey dia tak jelas apa hala tujuannya apatah lagi dia tak jelas tentang strategi pasal hmm. sebenarnya kalau ikut sejarah nabi dah bela kuda yes. uh, lebih awal lagi ya yeah. yeah? lebih awal dan itu sebabnya kalau kuda arab ni kalau Ustaz yeah. pernah naik oh. kuda arab oh dia punya lain daripada yeah. kuda di tempat lain kan kerana apa kerana kita bercakap tentang satu strategi perang tapi yang keduanya ialah kerana iman misinya jelas ya yeah ya misinya jelas menyebabkan lebih mudah berdisiplin dan bersatu berdasarkan pada ayat 65 ini membawa kita kepada perkataan pilihan kita mari sama-sama kita ikuti perkataan pilihan kita pada hari ini ialah khadaa ah, iaitu menipu ataupun berhelah lima kali disebut di dalam al-Quran dan inilah yang Allah nyatakan pada ayat 62 kalau mereka itu ingin menipu berhelah menyatakan kami ni gencatan senjata tapi main-main hasbukallah. -main. Allah kata cukuplah dengan Allah Subhanahu taala ya dan juga orang beriman jadi maksudnya orang beriman kena bersiap sedia lah kan bila datang dia seruan terus saja bersiap sedia untuk untuk berjuang tapi yang pentingnya ialah Allah masing-masing penebina hubungan ibadah kepada Allah itu adalah lambang kejayaan yang akan dikecapi dalam kehidupan kita sama ya kita perlukan Allah dan perlukan sokongan orang-orang yang beriman orang-orang lain tak boleh tetapi orang beriman ini kerana mereka adalah orang-orang yang betul-betul ingin berjuang di dalam dalam kehidupan jadi mungkin ustaz ya. ini adalah sebahagian daripada ayat 185 betul, ya ustaz. yang ataupun muka surat 185 ini hmm. yang mempunyai pelajaran penting kepada betul, ustaz. kita ya dan ustaz cakap tadi uh, dua kali ya ya ayyuhan nabi ya, nabi. ya. Uh, dua kali itu sebenarnya itu message kepada pemimpin-pemimpin uh, ya. ya seriusnya seriusnya kesanatnya. ya satu tadi cukup Allah Betul. dan orang beriman maksudnya orang yang berdisiplin ini yang keduanya kena bagi semangat ya uh, untuk maklumat, ini belum wajib lagi ustaz ni yang wajib berperang ni bila ha. dah fatu Mekah bila tabuk tu ha. uh, kalau surat taubah tabuk tabuk yang ini belum lagi wajib. Jadi itu sebabnya kalau tak datang pun bagi excuse, tak ada pergi Haa. tak apa. Tapi tabuk bila nabi ada yang kata saya hmm. tak nak datang. Hmm. Uh, nabi kata hampir boleh tapi hmm. Allah kata tak boleh. Tak boleh. Semua kena pergi. Ha uh, itu yang kena apa kalau apa Ka'ab bin Malik hmm. dia tertinggal itu hmm. kena pulau. Tapi yang ini pada peristiwa Badar, Uhud hmm. ya benda ni masih lagi tapi semangat telah dikobarkan ya semangat boleh dikobarkan sedang dikobarkan oleh ketua kerana apa kerana kalau tidak dikobarkan perkara ini uh, misi tak jelas mm -hmm. tak bersemangat akhirnya jadi kendur dalam perjuangan motivasi ini penting dalam kehidupan kita seharian jadi kita berehat sebentar ya sebelum kita menyambung kalau saya tak boleh kuat sabar mm -hmm. macam sahabat-sahabat uh, mm -hmm. ada pilihan lain tak mm -hmm. kita sambung kembali dalam myquran time baca faham aman insyaallah حَسبُنا الله ونِعمَ الوكيلْ فنِعمَ المَوْلى ونِعمَ النَّصِيرْ حَسبُنا الله ونِعمَ الوكيلْ فنعم المولى ونعم النصير *حسبنا الله ونعم الوكيل فنعم المولى ونعم النصير شكو الله pegangan kita ataupun uh, kita kata apa saat, uh, pelindung kita Pelindung. dan hanya Allah lah pembantu sebaik-baik penolong kita tuan-tuan dan puan-puan selalu kita zikir kita ingat ...hasbi hasbiyallahu wa al ni'mal wakil kan la haula quwwata illa billahil azim jadi subhanallah Alhamdulillah kita masih lagi berada dalam Al uh, Quran Time diberi kesempatan kita hari ini uh, Sahabat-sahabat al-Quran yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan seperti biasa kita nak terus uh, menyambung ulang kaji kita dalam segmen tajwid dan hari ini kita nak melihat tingkatan-tingkatan uh, uh, apa nama ni ikhfa hakiki saat. sebelum ni kita ada tengok kan maknanya uh, banyak kita bertemu dengan huruf-huruf ada 15 huruf 15. dia dan dia ada pecahan-pecahan tingkatan ya Ustaz. Kalau kita perhatikan uh, paparan screen uh, skrin kita iaitu uh, martabat uh, ikhfa uh, iaitu ada tiga. Yang pertama martabat al-a'la. Martabat a'la martabat tertinggi. Kenapa? Kenapa? Kerana makhrajnya yang paling hampir dengan nun sakinah. Huruf dia ada tiga. Huruf ta, huruf dal dan juga huruf ta. Mataba miduni contoh miltin a ha, maksudnya dekat uh, makhraj tu uh, makhraj tiga huruf tadi dekat dengan uh, apa nama ni nun tu kan ya, nun mati tu ataupun tanwin okey jadi itu yang pertama martabat a'la yang kedua martabat pertengahan uh, ataupun kita panggil uh, martabat uh, apa nama ni adna Nah, ha, martabat terendah ada na, martabat terendah ada na kerana makhrajnya paling jauh dari nun sakinah. Nah, ha, huruf dia ada dua, qaf dengan kaf. Ha, kan? Qaf dengan kaf. Man qatala jauh dengan nun, kan? Dia di belakang uh, pangkal apa? Lidah kita kan qaf dengan kaf. Man qatala minkum akan ming kum Okey, itu dua huruf ataupun kita bagi martabat adna dan yang terakhir yang ketiga ialah martabat a uh, ausat iaitu martabat pertengahan kerana makhrajnya berada di pertengahan. Ah uh, huruf dia tu uh, ada sepuluh baki daripada huruf-huruf yang tadi contohnya huruf syin Insya Contoh kan Insya Contoh huruf Shin Huruf Jim kan Lepas tu ada lagi huruf Sin Sad Bad Dha Itu pertengahan kan Mau Zulim Illa Mau Zulim ha, Jadi itu tiga Uh, peringkat uh, martabat ikhfa, uh, martabat uh, a'la, martabat adna dan juga martabat awsat. Jadi itulah yang kita dan yang paling penting dan uh, mustahak bagi kita ialah kita mesti uh, praktikkan sebutan-sebutan itu tadi bersama dengan guru-guru kita. Jadi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan jemputlah untuk ikuti kelas-kelas uh, pengajian Al-Quran <tuh> kalau ada yang berserta dengan tadabbur dan sebagainya lagi baik maknanya kita samping kita bertalaqi kita memahami isi kandungan InsyaAllah insya-Allah taala seterusnya ucapkan pada ustaz terbizi berkongsi tadi tentang uh, tiga tahap tadi ya martabat tak. dalam ihfa' uh, lifan ya kita saya pun baru tahu juga ya ada martabat ingat kan sama aja sapu sekali kan ya tapi rupanya ada perbezaan harapnya tuan-tuan dapat manfaat ya daripada perkongsian daripada sebentar tadi kita ingin meneruskan pada yes, halaman 66 hingga 6 ataupun ayat 66 hingga 69 sebentar tadi kita sudah pun melihat bahawa satu boleh mengalahkan 10 ya lebih kurang 20 boleh mengalahkan 200 ataupun 100 boleh mengalahkan 1000 ini bagi orang-orang ataupun tentera yang sabarnya tahap tinggi misalnya yeah. Tapi kalau yang rendah sikit macam mana Ini sebenarnya apa yang kita bincangkan ini Bukan sekadar pada perang Tapi dia berkaitan juga dalam pengurusan organisasi hmm. Dalam hidup kita uh, Dia ada satu buku saat ini hmm. Saya pernah baca uh, The Art of War Art oleh of War. Sun Tzu Ini China punya teknik berperang Tapi digunakan dalam bisnes hmm. ya, Jadi sebenarnya apa yang ada di dalam Al-Quran ini Dalam sunnah Nabi ini Kita boleh manfaatkan ya, Contohnya bila cakap tadi tentang Nabi suruh disuruh untuk Harudil mu'minin Iaitu beri semangat kepada orang beriman dan Sabah dan juga uh, mestilah uh, Yafqahun pasal bercakap tentang visi untuk berjuang ini, dia kena jelas pada setiap masa. Yeah. Kalau tidak nanti yang sebelah apa, yang yang, yang kena panah pasukan, panah hmm. tak tahu nak buat apa. <laughs> yang kena pakai perisai tak tahu nak uh -huh. buat apa. Jadi bila arahan tak jelas, so. ketua tak sampaikan dengan jelas, kesannya anak buah pun dia Caca Merba. Caca Merba. dan itu yang berlaku kepada orang-orang kufur, kafir pada waktu yeah. itu. Sebab dia datang tu ada semangat nak uh -huh. lawan saja, tapi dia pun ada yang kata nak harta, hmm. ada yang nak itu. Jadi tak satu wavelength istilah yeah. apa orang kampung ni. okay? Tak satu gelombang <laughs> ataupun satu cara berfikir. Yeah. Jadi mari kita tengok kepada yeah. kalau tak cukup kuat macam mana? Minimum pada ayat 66 sehingga ayat 69. Baik, kita teruskan tafsir Tuan-tuan dan Ah, tatap Al-Quran yang kasih Allah Subhanahu taala sekalian. Mari kita sambung ayat 66 hingga ayat 69 kita cuba uh, bacaan uh, nahwane. Eh. Saya nak cuba baca macam uh, Syekh Husari. eh. Nak cuba jelah, Ustaz. Okay. Jadi tak jadi tu tak apalah. Cuba InsyaAllah. dulu. <laughs> Okey, jom sahabat-sahabat Al-Quran semuanya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا، فإن يكن منكم مئة صابرة يغلبوا مئتين، وإن يكن منكم ألف يغلبوا ألفين بإذن الله والله مع الصابرين ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما اخذتم عذاب عظيم فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله ان الله غفور رحيم صدق الله العظيم Astagfirullahaladzim, begitulah bacaan daripada ayat 66 hingga 69. Apakah maksud ayat 66? Sekarang Allah telah meringankan kepadamu dan dia telah mengetahui bahawa pada kamu ada kelemahan. Ya, istilahnya di sini adalah fikum ta'fa. Fa'in Fa yakum minkum. Jika ada di kalangan kamu mi'atun sabiratun ya'libu mi'atain. Iaitu seratus boleh mengalahkan dua ratus. Kali ini satu nisbah dua. Ya. Ya. Kalau tadi satu nisbah sepuluh. Ya, ini satu mengalahkan dua orang. Wa in yakum minkum alfuy ya'libu alfain. Jika ada seribu boleh mengalahkan dua ribu bi idnillah dengan izin daripada Allah Subhanahu taala taala wallahu ma'as sabirin tetapi masih lagi pointnya ialah sabar. Betul hmm. Apa maksud sabar? Sabar ni bukan tak buat apa-apa kan. -apa. Hmm. Ya, orang kata sabar jelah bukan <laughs> begitu eh. Ya. Sabar itu ialah kita betul-betul membuat persediaan. Betul-betul hmm. kita membina keimanan ya. Itu adalah tanda kita seorang yang yang sabar. Ini yang kita telah belajar daripada halaman-halaman sebelum ini daripada surah Al-Anfal. -Al buat persediaan, kalau perlu ternak kuda, buat persediaan senjata, semua itu adalah sabar termasuklah sabar ketika ingin berjuang kerana menegakkan kebenaran ya. Jadi pada ayat 66 ini apa yang kita belajar ialah uh, kalau iman lemah paling kurang ialah satu lawan dua. Mm -hmm. Ya, satu lawan dua. Jadi maksudnya ialah dia kalau staf itu Ustaz ya, dia seorang dia boleh buat kerja untuk dua orang. Yeah. Ha ya. Ya kalau ada lagi staf yang hebat kalau ayat 65 tadi, mm -hmm. satu staf, satu orang pekerja mm -hmm. tu boleh buat macam kerja 10 orang. Betul. Kan? sepuluh orang punya kerja dia boleh buat masa apa masa. dia mahir apa sebagainya itu kalau dalam pengurusan tetapi di medan perang maksudnya dia memang tangkas betul uh -uh. dan semangat dalamnya masa. itu membara-bara ya itu perlu dibina sebenarnya uh -huh. oleh ketua ya itu sebabnya haridil mukminin pada ayat 65 itu adalah satu proses yeah. memberi semangat uh -huh. dan melakukan latihan kepada uh, staf training untuk dia naik kemahiran yafqahun dalam dalam kehidupannya makana lin nabi kemudian diingatkan kepada kepada nabi ya tidak mungkin ataupun tidak patut bagi seorang nabi ayyakunalahu asra hatta yuthina fil ard apa maksudnya tidak patut bagi seorang nah. nabi mempunyai tawanan sebelum dia dapat melumpuhkan musuhnya. Yu fill out ini ustaz hmm. maksudnya pancong dan hmm. hancur. Kan? Ya. Ini nampak macam ganaslah ni kan, kan? tapi kita bercakap tentang uh, konsep perang. Lah. Memang tak adillah kesian tengoknya. <laughs> tak apa-apa apa. pergi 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 pergi. <laughs> okey okey pergi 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 kan. Baik tajah perang yeah. itu kan. Ini bila dua-dua pihak sudah bersetuju untuk berperang, maksudnya dia betul-betul bermusuh yeah. kan. Walaupun ada pada waktu itu ada Abbas. Yeah. Ya, ada Abbas, mm. ada suami mm. kepada Zainab Betul. Zainab adalah anak kepada mm. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi maksudnya ialah pada waktu itu masih lagi Zainab berkahwin dengan suaminya. Mm. Suaminya belum Islam lagi Ya, ini syariat pada waktu itu mm. belum lagi sampai wajib dua-dua uh -huh. kan. Tapi selepas itu uh, suami kepada Zainab ini nama dia siapa ya? Mm. Um namanya ialah Abu al Aus. Ibn Rabi'ah. Abu al-A ya Abu al -As. jadi dia, dia ditangkap uh, ditawan jadi pada waktu itu ialah Zainab uh, bagi uh, rantai yang uh, di, dihadiahkan oleh mak dia Allah Khadijah Khadijah jadi bila nabi tengok begitu masyaallah uh, amat terharu oh, tapi Allah. memang kena serahkan juga betul. pada uh, baitul malah kan mm -hmm. uh, kemudian nabi kata adakah ini kita nak uh, teruskan ataupun serahkan kembali mm -hmm. kepada Zainab sahabat-sahabat uh, kata tak apalah serahkan kembali mm -hmm. tapi nabi serahkan dulu kepada ya, dulu. kepada mm -hmm. uh, apa baitul mal mm -hmm. ataupun kepada hak umum Masya. sebelum dikembalikan ini satu sebelum. contoh juga ha? satu contoh Walaupun kita bos ataupun kita yang mengetuai ini maksudnya boleh je. betul eh, saya kapten. Kapten. Ni, ni saya punya ni contoh lah tapi ya, itulah contoh integriti. Sebab ya, maksudnya walaupun pada anaknya uh, Abbas contohnya ya, kan Abbas adalah pak cik Nabi ya. Ya. kan. Jadi Abbas ditawan ya, uh, ya pasal uh, Abbas ini dia ikut sajalah pasal ya. di, apa uh, dia ka katanya ialah dia tak berani nak melawan ya. sangat di Mekah itu. Jadi bila dia ditawan apa yang berlaku ialah uh, malam tu dia dengar uh, mengerang, sakit. Rupanya uh, oh, ikatannya terlampau ketat oh. sangat. Jadi Nabi ...saya kesian. kan hmm. sepatutnya boleh dia cakap uh, longgarkan sikit ni <tuh> ha, dia ketua kan betul. tapi nabi tak cakap begitu nabi cakap pada sahabat tolong longgarkan semua tali-tali kepada para tawanan ha, jadi tak termasuk hanya apa tidak kronilah betul. tidak kroni ya jadi ini adalah bagaimana cara menguruskan tawanan hmm. tapi Allah ingatkan apa makanal nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuhaina fil ab jangan ada tawanan sehingga dihancurkan semua apa yang ada di bumi ini mm -hmm. di kalangan orang kafir. Jadi apa yang berlaku? Sebenarnya ayat ini turun ketika bila Ustaz? Ya. Yeah? Yeah. Mungkin Ustaz boleh baca sekali right. lagi. Ini ayat ini turun ketika Nabi tanya pendapat Abu Bakar. Yeah. Abu Bakar kata a uh, suruh dia ngajar nilah a uh, baca tulis. Tanya pada Umar, Umar kata cantas. Yeah. Jadi Nabi pilih-pilih-pilih, Nabi akhirnya pilih yang Abu Bakar. Turun ayat ini. Subhanallah. Bila turun ayat ini menunjukkan bahawa sebenarnya apa kita baca dahulu ha. ayat ini insyaallah baik kita nak baca uh, ayat yang kena pel lepas eh 67 67 saya, eh 67 satu je ha baik auzubillahi minasyaitonir rajim ma <Sessizuk> kana linabiyyin an yakuna lahu asra hatta yus تخنا في الأرض تريد <applause> Tidaklah patut bagi seorang Nabi mempunyai tawanan sebelum dia dapat melumpuhkan musuhnya di atas muka bumi. Kamu mengendaki harta benda duniawi sedangkan Allah mengendaki akhirat dan Allah Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Abu Bakar dengar ayat ini saat mm -hmm. dia menangis. Allah Allah cakap turi du na'arada dunia. Nabi pun sama. Yeah. Nabi cakap astagfirullah, astagfirullah. Pasal apa? Allah cakap kau ni nak dunia eh? Mm -hmm. Ha, lebih kurang gitulah. Cuba mm -hmm. bayangkan Ustaz ni. Kalau mm -hmm. ada orang cakap kita eh uh, ustaz ustaz ni memang nak dunia Ria. kan memang nabi Abu Bakar habis surrender terduduk terduduk, terduduk. rupanya yang betulnya adalah pendapat Umar subhanallah sepatutnya kena cantas Uf. kan dan mungkin kata uy ganas dia kan wallahu yuridul akhirah Allah yang uh, nakkan akhirat Wallahu Azizun Hakim. Subhanallah. Ya. Apa maksud Azizun Hakim sama macam tadi kan? Oh. Ada innahu Azizun Hakim, bahawa Allah yang berkuasa, Allah ni bijaksana, bukan berkuasa tak bijaksana, bukan bijaksana yang tak berkuasa. Jadi hmm. Allah tahu apa yang akan berlaku ya kepada uh, kepada orang Islam, orang mukmin kalau berbaik-baik sangat dengan orang yang bukan Islam. Hmm yang bermusuh ya kita bukan sekadar orang Islam biasa eh, orang bukan Islam biasa mm. tapi orang bukan Islam mm. yang bermusuh yang ingin membunuh orang Islam sudah tentu amat bahaya Dan kita sekarang ini kita tengok di Uga contohnya ustaz ya yang orang Islam dibunuh, mm. dirogol, diperkosa yeah. apa sebagainya itu contoh musuh Islam yang dia memang terang-terangan beritahu kami memusuhi Islam ha, kalau orang bukan Islam tak memusuhi okey Kan? Kita memang memberikan pelindungan kepada orang-orang begitu untuk beragama. Tidak ada pasaan dalam beragama. Kita kena asingkan yang bermusuh menyerang dengan yang beragama lain. Beragama lain tak ada masalah. Baik. Jadi di sini bila melihat kepada ayat ini kita belajar sesuatu. Sebenarnya uh, Nabi pun kena tegur Ustaz. Subhanallah. Nabi kena tegur. Bila saya baca ayat ini, saya rasa, wah, Nabi kena tegur ni. Kan? nak menunjukkan apa nabi bukan tuhan betul ha ya nabi bukan tuhan pasal ada orang yang kata uh, orang Islam ni uh -uh. mendewadewakan uh -huh. nabi tak kalau nabi tuhan tak adanya ayat ni keluar betul. kan dan kalau nabi tulis pun buat apa tulis yang bahagian tak sini tak. kan kena aku kena tegur dengan Allah kan aku dianggap sebagai turidu na'rad dunia betul. kan tak ada tetapi kerana nabi ini uh, dibetulkan maksudnya sebagai hamba dan Allah mempunyai kaitan ataupun uh, hubungan dengan nabi untuk terus memberikan panduan. Persoalannya ustaz ya. Ya. Yeah. Mengapa ayat ini tak turun sebelum nabi nah, buat keputusan? Ah ha, kan boleh ya Allah terus bagi. <tuh> nah. Sebenarnya, Allah nak mengajar kita lah sebenarnya ya bahawa nabi tetap juga sebagai <tuh> seorang hamba ya dan nabi uh, bermusywarat <tuh> ya dan dalam masa yang sama ialah ada ulama yang menyatakan turidu nak dunia ini Nabi berancang untuk kemenangan di dunia. Harapnya orang bukan Islam lebih banyak tertarik kepada kepada Islam dan Islam akan menang. Okey, ya yeah, uh, target itu okey. Tetapi Allah nak lebih daripada itu, yeah. Wallahu yuridul uh, khairah, okay. yeah, dan itulah yang berlaku pada ayat 28 ya, ataupun 68 laula kitabum minallahi sabaqalamassakum fima akhadtum azabun hari ini keras ustaz ya jika tiada ketetapan yang telah terdahulu daripada Allah ketetapan ini sebenarnya dah turun dalam surah muhammad surah muhammad kita tak baca lagi tapi telah turun lebih awal ya jadi kalau katakan di situ ada disclaimer sikit boleh kalau nak ambil manfaat daripada tebusan kalau tak adahlah uh, peraturan itu laula kitabun ya kitabun ini maksudnya ketetapan ataupun undang-undang itu memang akhadtum azabun azim azab yang sengsara kepada nabi kepada orang-orang beriman Allah. pada waktu itu subhanallah Allah. ini nak yeah. mengambil pelajaran untuk kita ustaz ni kalau kita zaman sekarang ni buat keputusan tanpa merujuk pada kitab ya yeah. azab akan kena Strong. ya azab akan kena ini nabi dah berjuang untuk agama ni ini bukan yang suka buat lara mm -hmm. tengok-tengok YouTube je setiap hari Betul. bukan salahlah ya yeah. tapi kalau tengok YouTube perkara-perkara uh, yang sia-sia Uh, itu dah satu. Tapi ini pejuang agama Nabi kot. Mm -hmm. kan? Orang beriman. Allah. Allah kata tetap juga akhaltum adabun azim. Sebagai peringatan bahawa dalam kehidupan kita ini, perjuangan ini surah Al-Anfal ini distrik sikit lah Ustaz. Ya? Hmm. ya? Memang kena betul-betul. Fakulu mimma ghanimtum maka makanlah daripada sebahagian rampasan perang yang telah kamu ambil itu sebagai makanan yang halal lagi baik dan bertakwalah kepada Allah sesungguhnya Allah Maha Pengampun Allah Maha Penyayang Allah ampunkan Nabi mm -hmm. Allah ampunkan kepada sahabat Abu Bakar kerana kerana membuat penilaian tadi yang mm -hmm. kurang tepat dan kita bersyukurlah ya dengan peristiwa itu kita dapat belajar sesuatu mm -hmm. Bahawa kita ini uh, ada Nabi yang uh, tetap juga manusia ha, ya. Kita belajar akidah sebenarnya dalam peristiwa ini Bahawa Nabi sentiasa berkomunikasi dengan Allah Dan Nabi selalu mengikut kepada wahyu Tapi pada masa yang sama Allah ada modul-modul khas uh, Wahyu kemudian modul lambat Betul. Membawa kepada situasi gambaran luas kita pada hari ini Iaitu apakah yang berlaku dalam halaman ini Kita melihat sebelah kiri atas itu cukuplah Allah ya dalam dalam perjuangan dan juga orang-orang beriman. Dan di kanan atas itu bercerita tentang satu boleh mengalahkan sepuluh kalau sabarnya itu imannya kuat. Tetapi kalau lemah sedikit, satu kalahkan dua. Masa. Ya. Tapi masih lagi perlu memberi perhatian kepada kesabaran. Perlu dibina kekuatan sabar itu tadi. Dan di sebelah kanan bawah itu bercerita tentang jangan fokuskan harta. Itu menyebabkan Abu Bakar Nabi sallallahu alaihi wasallam ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala penting kerana ini adalah jalan perjuangan kena letakkan yang lebih tinggi adalah misi perjuangan untuk berjaya sampai ke akhirat nanti. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, kita tengok resolusi kita bersama insyaallah. Jika ada penipuan, mohon pertolongan daripada Allah dan orang beriman. Jangan bimbang kerana Allah akan membantu. Nombor dua, bina kesabaran dalam diri untuk meningkatkan kualiti dalam perjuangan. Ya, bukan sekadar kuantiti, jumlah tetapi kualiti. Sabar itu dibina. Yang ketiganya, utamakan akhirat berbanding dunia dalam berjuang agar jelas bantuan Allah sampai pada bila-bila masa. Kita berdoa dengan Allah SWT. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا أمبن كندس دوسكم يا الله أمبن كندس يا الله ibu dan ayah mertua kami ya Allah kasihani mereka sebagaimana mereka kasih buat kami sejak kami kecil lagi ya Allah ya Allah ya Tuhan kami jadikan kami ini orang-orang yang sabar ya Allah sabar ketika mendapat nikmat daripadamu sabar juga di saat kami diuji olehmu ya Allah mudah-mudahan ya Allah iman kami ini senantiasa dipupuk dan dijaga ya Allah menjadi hamba-hamba yang senantiasa dekat kepadamu ya Allah bi ya arhamar rahimin jadikan kami ini pemimpin pemimpin yang beriman ya Allah jadikan kami ini yang dipimpin yang dipimpin pun yang beriman bi ya arhamar rahimin walhamdulillahirabbil alamin taqabbalallahu Amin ya rabbal alamin. Moga-moga Allah mengabulkan doa kita untuk menjadi orang yang sabar, sesaya yes. dan inilah yang kita ingin bina, generasi yang sabar, kuat dengan iman dalam tabung gerakan al-Quran sebagai satu usaha bersama tuan-tuan. Kita mengikuti my Quran time, kita mengikuti pelbagai program, kita nak melaksanakan menyebarkan lagi atas sumbangan yang tuan-tuan hulurkan, atas cadangan tuan-tuan kerana kita penting menyiapkan generasi yang penting bersabar dengan iman untuk berjuang bukan sekadar di medan perang itu satu tetapi berjuang dalam keluarga dalam organisasi membina negeri negara ini kita bertemu lagi dalam jam 5 petang pada jam 10 malam dan 6 pagi rancangan ini dibawakan oleh Mofas agar kita terus membina generasi yang sabar berjuang sampai ke hujung hayat my quran time baca faham amal insyaallah Quran Time itu tadi dibawakan khas kepada anda oleh Mofas.